Alhamdulillah, hari ini RTM bekerjasama dengan FINAS sebagai penganjur bersama dan turut dibantu oleh Pusat Zakat Wilayah Persekutuan Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan mengadakan apa tu iftar untuk kekitangan dan juga untuk penggiat-penggiat apa tu seni, terutama mereka yang pernah turut sama memberikan perkhidmatan melalui radio dan televisyen Malaysia, terutama sekali daripada kalangan veteran lah. Sumbangan turut diberikan oleh Pusat Zakat Wilayah Persekutuan. Jadi ini acara ini difahamkan acara tahunan. Dan saya ucap terima kasih lah kepada semua pihak yang turut menjayakan iftar RTM FINAS pada petang ini.